Amin dan salam sejahtera. Dan terima kasih kepada Yang Berhormat Tuan Stephen Sim dan juga pihak YTL Foundation di atas sumbangan ini. And it's that technology is here to stay. And with technology, I truly believe that it can make for more engaging classroom sessions. And when students are interested and engaged, that is when learning really takes place. Bagai pipit dengan enggang, panakan bersama di langit biru. Bagai sirih pulang ke gagang, ananda menghadap sekalian guru. Saya juga telah menelitikan program Frog yang dikenakan oleh FrogAsia. Saya mendapati bahawa program ini sememangnya berupaya untuk membantu memudah cara tugas-tugas guru dan pengajar. Terima kasih dan tanya kepada pihak sekolah kerana telah berjaya yang melangkah ke abad ke-21. Welcome to the 21st century. Thank you very much.